Cinta. Nak jumpa kenapa? Kita jumpa dulu. Nanti saya bagi tahu. Kalau cakap sekarang je boleh? Bukan tak boleh, tapi saya rasa tak sesuai. Saya rasa lebih baik kita jumpa. Saya promise, saya promise. Saya akan bagi tahu. Boleh saya confirm balik tak? Yalah. Nanti awak call saya anytime. Okay. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa ni Wardah? Kenapa? Kau okey? Okey? Kenapa? Sure. Yeah. It's okay. Take your time. Aku pun dah habis kerja. So, I can wait. Kau marah call aku? What? Dia nak apa? Dia tak cakap apa-apa. Cuma dia minta nak jumpa. Seriously? Tahulah, kau rasa? Cuba kau cerita. Masa dia minta tu, dia macam relax-relax je ke? Ataupun macam penting sangat nak jumpa kau? Sort of. Bunyi macam penting. Tapi tak tahulah. Exactly. So, selagi dia tak dapat jumpa kau, selagi tu dia akan kacau. Pasal sekarang ni, aku tak kisah nak jumpa dia langsung, tak kisah. Cuma aku tengah risau apa dia nak sebenarnya. That's why lah kau kena pergi jumpa dia. Find out, settlekan. Yes. Tak payahlah pressure-pressure fikir pasal benda ni. Benda ni macam tak tentu lagi. Sayang. Sikit je makan. Fikir apa tu? Sayang. Oh, saya mengelambun ya? Haa, mengelambun. Hei, kenapa ni? Ha, jauh mengelambun? Hai, dah jauh sangat dah saya fikir ni. Sampai mana? Sampai syurga? Jumpa siapa? Bidadara? Bidaduda? Apa benda ini? Tak betul lah, saya mengelambun jauh sangat. Tak ada lah. You fikir apa? Tak ada apa. Jangan tanya. Katakanlah ada orang yang you tak kenal. Tapi dia ni macam ada kena mengenai dengan you masa dulu-dulu. Dan tiba-tiba sekarang ni dia ajak you jumpa. Would you go? It depends. Depends on what? Depends on kenapa dia nak jumpa. Kenapa tiba-tiba nak jumpa, penting ke tak? Kalau penting nak pergi, kalau tak penting tak pergi. I mean, takkan you tak curious kenapa dia contact tiba-tiba, right? Mesti pelik. Yalah, kalau dia contact pun mesti ada sebab kenapa tiba-tiba dia contact. Tak, sekarang ni you cakap pasal siapa? Ha? Cuba itu, I. No, tak ada siapa-siapa. It's not like that. Really? Yeah. I discuss benda yang sama dengan Jannah, so I cakap dengan you juga. Hey, sometimes saya rasa macam apa benda tak yang you cakap dengan Jannah tu kan? Selalu sangat sembang. Ya, benda biasa je lah. Sembang-sembang kosong. Tak ada apa-apalah. Ada kutuk air? Mana ada kutuk? You tak pernah, okay? Tak pernah? Okay. Better don't, eh? Kutuk depan-depan tak apa. Jangan kutuk belakang. Tak pernah. Don't worry. Hello. So macam mana? Aku dah cakap dah dengan dia. So dia cakap apa? Dia cakap nanti dia fikirkan. Not good enough, Umaira. Kau kena push dia. Kau nak tunggu dia fikir? Memang tak sudahlah. Eh, aku nak buat ni dah kira baik tau. So sekarang ni boleh tak kalau kau tunggu? Kau nak aku tunggu berapa lama?
Sekarang ni aku tengah cuba kan. Kau sabar boleh tak? Okay, fine. Tapi, you need to try harder. Umur kita belum tentu panjang, Umaira. Sekarang, aku dah bagi kau peluang untuk bahagiakan balik hidup Muslim. Jangan sampai tak sempat. Saya bukan tak nak borak-borak dulu dengan awak, Umaira. Tapi dari hari yang awak call saya hari itu sampai hari ini, saya tak boleh nak fikir benda lain. Awak nak cakap apa sebenarnya? Awak tahu saya dengan Muslim dah bercerai. Ya, Umi ada bagi tahu. Awak tahu kenapa? Saya rasa awak tahu. Cuma awak sebesalah nak cakap, kan? Umaira, saya kahwin. Saya tak sangka yang saya boleh bahagia macam ni. Every day sebelum saya tidur, selepas saya solat, saya takkan lupa untuk doa supaya rumah tangga saya dan Ijaz bahagia sampai akhir hayat kami. Awak tahu, kahwin tanpa cinta takkan ke mana wadah. Kalau dulu, mungkin saya akan setuju dengan awak. Tapi sekarang lain sikit. Saya tak tahu macam nak cakap, tapi saya sayang Ijaz sepenuh hati saya. It's true, dia bukan cinta pertama saya. Tapi tak bermaksud saya tak boleh buka hati saya ataupun saya tak boleh sayang cinta orang lain. Sama juga dengan awak, kan? Saya tengok pun dia tahu dah yang awak masih sayangkan Abang Mus. Kenapa awak lepaskan dia? Sebab cinta tu yang buat saya tersiksa. 2 tahun, Wardah. 2 tahun. Saya cuba untuk buat Muslim jatuh cinta pada saya. Saya bagi dia hati saya. Piece by piece. Tapi dia tak pandang. Dia langsung tak bagi hati daripada saya. Sebab dia dah bagi hati daripada orang lain. Awak tahu pada siapa? Pada awak. Umaira, I think it's too late nak cakap pasal benda ni semua. Dari hari tinggalkan saya sampai sekarang, cinta saya untuk Abang Mus dah mati. Dah tak ada. Wardah. Macam mana kalau saya cakap ni semua salah faham? Salah faham macam mana? Awak dengan Muslim sama je. Tersepit dengan keadaan. Sebab saya perangkap Muslim untuk kahwin dengan saya. Are you okay? Ya.
Kita cakap sama lain boleh tak? Cinta Muslim pada Wardah memang tak boleh nak disangkal. Jauh lebih lama dari sebelum kita orang kahwin lagi. Wardah, Wardah, Wardah. Itu je nama yang selalu keluar dari mulut dia. Saya berancang untuk buat Muslim jatuh cinta dekat saya sampai bila-bila. Hello Muslim. I rasa macam I tak sihatlah. Oh, kenapa eh? Tak tahulah, I muntah-muntah dari tadi. I rasa macam food poisoning kot. Boleh tak kalau you datang check kan? Bukan tak boleh, cuma ajak lagi ada date dengan Wardah. Alah, sekejap je please. Sebab I risau sangat ni. At least kalau you check kan, tak adalah I risau sangat. Okeylah, I cakap kejap. Okey, alright, thank you. Kita borong kat luar je. Kenapa ni? You okey tak? Eh, pening kepala muntah-muntah tadi. Masuk, masuk, masuk. Masuk dulu, masuk dulu. Minumlah. Thank you. So, tell me what's wrong. I nak kerja cepat ni. You nak pergi dating dengan Wardah. You ni tak habis-habis. Wardah, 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 Wardah. Merah, you buat apa ni? Alah, Muslim. I nak pergi. Eh, you nak pergi mana? I nak. Duduklah dulu. Semua ambil keputusan untuk kahwinkan kita orang sebab nak tutup malu. Muslim cuba nak bantah. Tapi akhirnya dia tak ada pilihan dan dia terpaksa kahwin juga. Ustaz nak apa? Kau ni kenapa degil sangat? Ha? Ni, muka ayah ni dengan muka ibu mana nak letak? Malu tahu? Malu! Saya ni lagi malu tak? Sebab anak saya itu kan perempuan. Tapi tu sekarang kita nak buat macam mana? Saya nak dia dua orang ni nikah. Habis cerita. Buat tak tahu malu. Saya minta maaf, Wardah. Saya minta maaf. Saya tahu saya tak patut buat awak macam ni. Hancurkan cerita awak dengan Muslim. Habis apa sekarang? Okey, fine. Awak minta maaf. Lepas tu awak expect saya pergi balik dekat Bamus. Dan semua settle macam tu. Awak tahu tak apa awak dah buat? Saya minta maaf. Awak bukan jangan hancurkan masa depan saya dengan Abang Mus. Awak buat saya rasa benci dekat dia. Padahal saya pernah sayang sangat dekat dia dulu. Awak buat saya fitnah dia curang dengan saya. Saya tahu. Tak. Awak tak tahu.
Not just that, saya malukan family saya sebab nak pertahankan Abang Mus. Tak payah cakap soal tinggalkan harta kekayaan semua tu, saya redha. Tapi 2 tahun. 2 tahun saya hilang kasih sayang dari Umi, dari Walid, dari Abang Mus sebab awak. Ada. Awak boleh cakap apa sekalipun, panjang mana sekalipun pasal cinta. Kalau awak tahu, awak bagi tahu saya. Besar mana cinta awak pada Muslim? Mulia sangat ke cinta awak pada dia? Habis tu saya, awak tahu tak? Awak tak perlukan usaha untuk dapatkan cinta dia. Wadah, 3 tahun Wadah, saya cuba untuk buat Muslim jatuh hati dekat saya. Tapi apa yang saya dapat? Sikit pun dia tak pandang saya, Wadah. Sikit pun tak. Dia anggap cinta saya macam sampah, tak ada nilai. Sampailah saya kecewa, Wadah. Saya bawa diri dan saya buat silap. Sampailah saya terlanjur. Isha bukan anak Muslim. Isha bukan anak Muslim. Cara itu membuatku terlalu. Isha, hasil saya terlanjur. Tapi dia tak berdosa, Wadah. Yang berdosanya saya. Tapi kenapa saya perlu bawa dia sekali? Tersiksa macam ni. Anak saya perlukan kasih sayang sebuah keluarga, Wadah. Mana lagi saya nak pergi kalau bukan dengan orang yang saya cinta? Bukannya saya tak cuba dengan cara elok, saya cuba. Tapi pinangan saya ditolak macam tu je. Apa lagi yang boleh saya buat? Umaira. Cakap sekarang pun tak guna sebab semua benda pun dah lepas. Tak ada apa pun kita boleh buat, kan? Saya bukannya nak betulkan hal lepas. Saya nak betulkan benda akan datang. Apa akan datang? Wadah, Muslim masih sayangkan awak. Sayang awak sangat-sangat. Awak boleh dapatkan apa yang saya curi dari awak dulu. Awak cakap ni. Awak baliklah pada Muslim. Dia sangat-sangat perlukan awak, Wadah. Awak cakaplah awak berubah macam mana sekalipun. Satu benda yang masih sama pada awak. Pentingkan diri sendiri. Saya buat benda ni bukan untuk saya. Saya buat benda ni untuk Muslim. Habis rumah tangga saya. Awak sanggup tengok rumah tangga orang lain runtuh just because nak betulkan kesilapan awak? Sanggup? Saya cuma nak betulkan keadaan. Salah ke? Salah. Awak tahu tak dosa runtuhkan rumah tangga orang? Apa yang patut saya buat? Tak payah buat apa-apa. Benda lepas walaupun teruk macam mana sekalipun, walaupun pahit kita kena telan, semua yang jadi ni ada hikmah dia. Lagipun, kalau Abang Mus tak tinggalkan saya dulu, mungkin saya takkan jumpa Ijaz. Dan kalau Abang Mus tak tinggalkan saya dulu, awak mungkin takkan dapat kahwin dengan Abang Mus.
saya buat. Myra, if you want to be happy, kalau nak cari kebahagiaan, itu pada tangan awak. Bukan dengan mengatur kehidupan orang lain. Kunci itu pada awak. Awak dah jumpa. Saya jumpa. Ijaz. Assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam. Umi. How are you? I'm okay. Eh, ni tak ada angin, tak ada ribut ni, tiba-tiba muncul. Nak kena tunggu angin ribut baru boleh sampai. Okey, tak payah ribut. Angin sepoi-sepoi, manja-manja. Yelah, at least Umi bolehlah masak something. Tak payah. Ni pun sebab orang ada dekat area sini, that's why I come. And of course, because I miss you so much. Yeah. Okay, come. Kita pergi masuk dalam, eh? Ya, so hopefully boleh settle kat situ je lah. Tak nak panjang-panjang cerita. Ya Allah. Terima kasih. Sampai macam tu, eh, pemikiran si Myra tu. Itulah dia. Adakah dia fikir Wada akan tinggalkan Ijaz? You're not going to do that, right? Oh, me, of course not. Okay. Wada sayang Ijaz so much. We'll never do that. Never. So, datang ni nak mengadu dengan Umi lah. Habis tu, nak mengadu kat siapa lagi? I mean, you're not just my best personal chef, but you're my best advisor as well. Remember? Okay, so I guess Umi tak boleh pencil lah ni. From best chef, best advisor semua. Are you planning to pension anytime soon? To be my Umi? I guess not. Umi, awak dah nak turun bawah sekejap? Nak buat apa? Nak ambil barang. Okey. Hello, Myra. Dah berapa lama dah ni? You better tell me you have met her. Dah, aku dah cakap dah. Bagus. So, macam mana? I'm so sorry, Nara. What? Aku rasa aku tak boleh buat. Aku tak nak. Aku tak nak hancurkan hidup orang. Hey, Bu Myra, listen to me. Hey. Eh, dah cukuplah. Dah cukup banyak dah beban aku. Dah cukup banyak dosa aku nak tanggung. Kau tahu tak?
Aku siap mati untukmu. Kamu tak pernah menganggap aku hidup. Dulu saat semua ingin ku pertaruhkan. Sayang, abang ada benda nak bagi. Apa ni? Tapi before that, abang nak beritahu yang benda ni taklah mahal pun. Abang, awak tak kisahlah mahal ke murah ke. Tak adalah, benda ni cantik. Sesuai dengan Wanda. And I promise you, once abang dah kerja, ada gaji tetap, abang akan beli yang lagi cantik. Bukalah. Abang, cantik. Abang beli ni sebab nak celebrate. Celebrate apa? Abang dah lulus dah my final exam. Alhamdulillah. Lepas ni, saya kena panggil abang Dr. Muslim. Dr. Muslim. Abang ingat lepas tu abang dah masuk Minang. Kau dah tak nak ke? Boleh ke kita kahwin? Kita sepupu kan? Tak salah pun. Ibu orang cakap nanti Zurat tak baiklah, itulah, inilah. Itu cakap orang. Tak adalah. Abang tak ada dengar pun benda-benda buruk pasal benda tu. Sayang, kalau agama tak larang kita, means tak ada apa larang kita kan? You pergi naik atas. Asyik akan makan, nanti kita makan, eh? Okay. Are you sure you okay? Yeah. Yeah. I'm so sorry, Nara. Aku rasa aku tak boleh buat. Aku tak nak. Aku tak nak hancurkan hidup orang. Pengecut. Kata cinta. Tapi tak sanggup tanggung susah. Tak apa. Kalau kau tak sanggup, biar aku yang tanggung. Thank you.
Sayang, are you okay? Ya, yeah, I'm okay. Aku akan nampak macam tak okay. I know this look. What look? This uptight look when you're not okay. Do I? Ya, yeah, sebab I tanya. You okay ke tak? Maybe I'm okay. Maybe I tak okay. Ataupun, ada jumpa something yang buat I tak okay. Kejap, apa dia? You ada sorot something dengan I ke? Okay. I mean, kalau ada, mungkin I lupa sebab tak penting. Okay. Tak apalah kalau macam tu, I gerak dulu, okay? Already? Itu nak breakfast dengan I dulu kat bawah? Tak apa, I breakfast kat office. Tapi I dah buat dah. No, it's okay. It's okay. Okay? Kau suka ke? Dia suka ingat kau apa? Hari aku mengigau. Ha? Dan salah satu benda yang aku jumpa dalam kotak tu benda tu. Yang masalah. Tanyalah dia dulu. Aku dah tanya dah. Dia cakap tak ada apa-apa. Kejap. Aku tak faham. Dia senyap ke? Tak nak bagi tahu ke macam mana? Tak. Macam ni. Aku dah bagi dia peluang untuk dia bagi tahu. Tapi cara dia tunjuk macam tak ada apa-apa. Betul tak? Lah, tak payahlah berselindung. Tanya direct je. Lah, aku tanya direct lepas tu apa? Ha? Lepas tu nak suruh dia bagi tahu semua feeling dia dekat ex-boyfriend dia macam tu. Itu assume kau sengal. Mana tahu fakta sebenarnya lain. Kau nak assume macam mana lagi, ha? Johan, dah memang kalau kau simpan barang yang ex kau pernah bagi, kau rasa apa? Okey, biar aku tanya kau. Barang yang Inara bagi kat kau, simpan lagi? Memanglah ada. Maksud? Tapi kau tak boleh samakan aku dengan dia. Aku, barang Inara bagi tu aku dah tak ada makna dah bagi aku. Oh, tapi kalau Wadah yang buat, ada makna. Macam tu. Kau ni nak kata sengal, tapi pilot. Apa kata malam ni kau bawa dia pergi dinner, lepas tu bincang elok-elok. Daripada kau orang perang diri macam tu, baik bincang. Tolong aku. Panjang umur. Angkat je lah. Macam budak sekolah bercinta. Eh, sekatnya aku lah bini aku. Orang ni kejap baik, kejap tak. Kejap baik, kejap tak. Tak faham lah. Dia itulah. Aku okey je. Tiba-tiba emo. Aku pun tak fahamlah kadang-kadang macam ni. Laki kau ni hati macam tisu juga. Ingatkan 24 jam macho. Tapi dia macho lah. Taklah. Maksud aku macam laki kalau dia tak puas hati, dia bukan cakap direct je ke? Ha, kau bila orang laki cakap macam perempuan ni semua sama, kau marah kan? Padahal kau buat juga. Okey, sorry. Tak semua laki samalah. Ha. Tapi yelah, kau yang buat aku fikir macam tu. Aku pula kena marah. Kenapa? Yelah, engkau tu tak reti nak terus terang kat dia. Lepas tu semua benda nak handle sendiri, tak percaya kat dia. Sebab certain things tu tak ada kaitan pun dengan dia. So aku tak payah nak bagi tahu semua benda. Faham tak? Apa je lah Wadah. Yang penting aku dah sound kau eh. Okay. Ini kan ni? Tak ada flight? Hari ini domestic flight. Okay. Lepas tu tomorrow my day off. I see. Hmm. But all dressed up, pergi mana? Follow me.
Okay. Sayang. What's all this? What's the occasion? Kenapa? Kena ada occasion ke baru boleh ada dinner macam ni? Come, have a seat. It's been a while. I busy fly sana sini, you pun sibuk kerja. So, I plan dinner ni malam ni. Saja. Are you sure? Yeah. Clear you ada benda lain. Kita order dulu, ya. Nak order apa-apa lagi? No, I'm good. Okay. Dah nak gerak dah? No, belum. The only reason I ask is in case there's something you want from me. Tak baik usang keburuk macam tu dekat I. Tak. I tak sangka buruk. I cuma... I'm just curious. So am I. You betul ke tak ada apa-apa nak beritahu dengan I? This again? Sayang, I told you. I got nothing else to tell you. I tak ada apa-apa nak cerita dekat you. Not even about the box yang I jumpa dalam drawer. I tak tahu bila you ambil box tu. I tak tahu dekat mana you ambil. Tapi yang I nak tahu satu je, Wanda. Why? Ini selongkar barang I. I'm your husband. I ada hak nak selongkar barang-barang you. If you have a box full of stuff about your ex, I deserve to know. Why? Fine, I tak nafikan, okay? Tapi kenapa nak kena check sesenyap? Why can't you just ask me? Tanya Jai terus. I dah tanya you semalam. Remember? You cakap apa? You cakap tak ada apa-apa nak beritahu I, kan? Ijaz, can we just go back? Kalau you nak cakap pasal benda ni, can you please do it at home? Okay. Fine. Thanks. Nanti bila I dah dapat gaji, nanti I belajar you pula, okay? Tak ada apalah. I dengar cerita you buat. Jom sayang, turun. You okey tak tu? Okey, okey. Nak tolong? I boleh lah. Di sini. Ya Allah, bye. Thank you. Actually, I'm so proud of you. Pada I, you buat benda yang betul. Hopefully, lepas ni, kau ada akan happy. You pun akan happy. Okey? InsyaAllah. Okeylah. Dah lewat dah ni. I masuk dulu, okey? Nak ayah hantar sampai depan? Ke depan dah pun. Jom hati-hati. Okey. Bye. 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 Stop it. Kalau you nak mati, mati suara. I tak nak, okey? Okey. I lagi sanggup mati accident dengan kereta ni daripada you backstab I macam ni, tahu tak? Siapa yang backstab you? Habis tu, you simpan kotak tu. Kenapa? Ha? Sebab apa? Sebab bila you dah bosan tengok muka I, boleh tengok gambar Muslim macam tu? Ijaz, kalau I tersakitkan hati you, I tak sengaja. I'm sorry. Tapi sekarang ni, you sengaja sakitkan hati I, tahu tak? I nak jawapan, Wanda. I nak jawapan. Fine. Okay. Semalam I jumpa Myra. And I found out that dia yang perangkap Abang Mus tu. Selama ni I salah sangka, ya kan dia curah dengan I? That means what? Huh? Sekarang ni nak cakap dengan I. You nak pergi balik dekat Abang Muslim itu? Sayang. Apa? Sampai hati kan? I tak fikir langsung nak pergi balik dekat dia.
Whatever that I have now, hari ni, sekarang ni, is more than enough. And hidup I, to be honest, dah sempurna since I fall in love with you. Okay. Dan prove me. Yeah. Nak buat apa dengan benda ni? Kalau betul benda ni tak ada makna bagi you, I nak you bakar. Tak pernah terlintas bakar? Awak patah hati dengan siapa? Dengan seorang gadis. Tapi dia dah jadi milik orang lain. Wadah pernah sound apa-apa tak pasal kau dengan Nara? Then what's your point? Kalau dia boleh accept not just you, but your past, present and future, kenapa kau tak boleh? Kau nak buat apa? Nak masukkan dalam Facebook, Twitter. Go on, Inara. Jangan cakap besar, Umaira. Kau tak fikir betul-betul apa akan jadi? Kau buat photoshoot ni sebenarnya kenapa? Ini memang kerja aku. Lagipun aku dah lama. Slow down. So, aku nak kena start balik. Okay. He's right. I'm not comfortable. I just please have some respect. Please. Yang kau patut risau sekarang macam mana nak explain kerja.